Bermula hari ini, 150,920 murid sekolah rendah dan pelajar sekolah menengah di Melaka menerima bantuan awal khas persekolahan Satu Malaysia. Peruntukan keseluruhan mencecah RM15.092 juta. Ketua Menteri Dato' Sri Idris Harun memaklumkan bantuan sebanyak RM100 itu akan disalurkan terus kepada kumpulan terlibat. Dato' Sri Idris berkata demikian selepas menyampaikan bantuan khas awal persekolahan Satu Malaysia bagi sekolah-sekolah dalam Dun Sungai Udang di Sekolah Menengah Kebangsaan KEM Terendah. Bagi pelajar, sumbangan yang diberikan itu akan digunakan sebaiknya. Saya sangat gembira kerana dapat sumbangan daripada kerajaan berupa wang RM100. Kerana ia juga dapat membantu saya untuk membeli ataupun menyelesaikan masalah kewangan saya buat sementara ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada kerajaan telah memberikan RM100 kepada kami. Saya akan menggunakan wang ini untuk membeli latih tubi untuk saya guna untuk ujian PT3 pada tahun ini. Dan bantuan khas ni, ia memberikan manfaatlah kepada saya untuk membeli buku-buku rujukan. Membenarkan pada tahun ini, saya akan menghadapi ujian PT3. Pemberian bantuan ini telah diperkenalkan sejak 2012 bertujuan membantu meringankan beban perbelanjaan persekolahan pada awal tahun yang ditanggung ibu bapa atau penjaga pelajar.